1 2 3 74 1 2 3 75 1 2 3 76 1 2 3 79 1 2 3 80 1 2 3
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3,
1, 2, 3. Repito. 1, 2, 3. Repite 3. 1, 2, 3. Repite 4. 1, 2, 3. Repite 5. 1, 2, 3. Repite 6. 1, 2, 3. Repite 7. 1, 2, 3. Repite 8. 1, 2, 3. Repite 9. 1, 2, 3. 60. 1, 2, 3. 161. 1, 2, 3. 162. 1, 2, 3. 163. 170. 3. 1, 2, 3. 176. 1, 2, 3. 77. 1, 2, 3. 178. 1, 2, 3. 179. 1, 2, 3. 180. 1, 2, 3. 21. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 186. 1, 2, 3. 187. 1, 2, 3. 188. 196. 197. 198. 199. 200. 201. 202. 203. 115. 222. 224. 225. 1, 2, 3. 226. 1, 2, 3. 227. 1, 2, 3. 228. 1, 2, 3. 29. 1, 2, 3. 230. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
36. To 37. To 38. To 39. 40. To 41. To 42. 43. 1, 2, 3. 45. 46. 50. 2. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 260. 1, 2, 3. 61. 2, 3. 62. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 65. 1, 2, 3. 66. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 70. 1, 2, 3. 71. 1, 2, 3. 72. 1, 2, 3. 75. 1, 2, 3. 28. 1, 2, 3. 79. 1, 2, 3. 280. 1, 2, 3. 81. 1, 2, 3. 282. 1, 2, 3. 283. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 286. 1, 2, 3. 287. 1, 2, 3. 288. 1, 2, 3. 289. 1, 2, 3. 290. 1, 2, 3. 291. 1, 2, 3. 92. 1, 2, 3. 93. 1, 2, 3. 94. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 97. 1, 2, 3. 98. 1, 2, 3. 99. 300. 308. 9. 310.
11 3 12 13 14 26 30 41 42 43 44 45 46 47 61 62 63 64 68 69 70 36 37 38 39 100 101
12 4 13 20 18 19 20 21 22 4 28 4 29 4 30 4 26 4 27 51 52 53 54 55 56 57 58 59
61 62 63 64 65 61 62 63 64 65 66 68 9 90 Sir, kailangan ko mo siya na-resecure ito na pinadala. 22, 500. Quatras, has already been complied. Thank you, sir. Sir, kutora, sir.